ni ke lempung ataupun paru-paru. Di sini saya nak buat masak sambal. Jadi sebelum tu kita kena rebus dulu ya. Rebus supaya dia masak dulu. Dah masak rebus semua tu baru kita potong. Nak rebus tu ambil masa lama sikit lah. Kalau banyak ni, saya perlukan masa dalam 40 minit sebab saya nak rebus bagi dia betul-betul masak. Nanti bila kita nak potong, kita nak masak jadi, sebab kita kena goreng dulu nanti kan, goreng garam kunyit apa semua dulu baru kita boleh buat sambal. Jadi sedap lah.